Hoi. Petang semua. So hari ni aku nak pergi sentuh jap, nak beli belarang untuk motor ni. Nak beli total cable and dam. Total cable dan oil pump. Total cable, aku nak beli total cable Lagenda ataupun Chris 110 ataupun Lagenda 115 carburetor. Bodoh. Bukan salah mamat tu lah. Bodoh dia. Muka lupuh. Kau langgar double lane. Kau tendang. Mamat tu dah keluar kepala suslu. Inilah mak motor. Kadang bodoh kak. Kadang salah. Tapi serius, tadi bukan salah kereta tu, salah motor. Kau tadi potong luar daripada kawasan, luar daripada kawasan kau. Kau kena berhati-hati lah. Aduh, apa lah. Kalau kau potong kat lane tengah ni, okey je lah. Kau nak tendang kereta tu, tapi kau salah kot. Hai, kelakar. Okay. Astagfirullahaladzim. Okay, sabu. Kita pergi sentul. Yes, sentul. Dah beli oil pump dengan throttle cable Chris ataupun Lagenda. Bodoh. Sebabnya aku punya ni ada kosong. Ada throttle play. Trafik gila. Sial. Kelakar. Yang bawa motor. Apa ada dia. Patutnya kalau korang potong macam tadi, korang kena lagi berhati-hati tau. Sebab korang potong double lane, salah korang. Korang potong tengah-tengah ni, yang dia potong-potong ni okey je lah. Tapi kalau macam tadi tu memang, kira orang keluar macam tu, memang naya lah. Ya Allah. Okay. Okay, kita menghala. Harap-harap tak hujan. Kita lepas. Nyalain. Chill. Seat motor ni rasa kurang padu lah. Kurang empuk. Asal ni. Jatuh ke accident? Aduh. Bawa anak dua orang tak pakai helmet. Sedih lah. Hoi. Ya Allah. Polis.
Bomber. Ambulan. Dua biji. Depan ni memang tak boleh masuk sebab dah kena lalu sini. Depan tu boleh kan? Tak boleh, dah tutup. Ok, dah sampai lah. Gelagat manusia. Merah, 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 merah. Asal minta duit, minta duit. Aduh, tak ada filet pun jadi. Okay, Sentul. Rush. Okay, nanti saya sambung lagi. Bye. Okay. So, motor dah setting habis. Bukan setting lah. Tukar total cable sebabkan total cable yang original tu panjang sangat daripada yang carburetor yang aku guna lain sikit tu. Aku nak respon dia cepat. Sekarang ni tak ada lag. Okay, satu lagi masalah. Aku punya mentor depan mampus. Bukan mentor lah. Dia punya sprocket. Soket yang connect dengan mentor tu dah tercabut. Tak tahu pasal. So, aku berjalan tanpa lampu hari ni. Hopefully, okay lah kot. Tapi aku ni lah, aku on signal lah. Astagfirullahaladzim. Dia okey lah. Ni air tanah tukar. Tapi malam ni tak boleh juga bawa laju. Sebabkan daya penghilatan penghilatan nak tengok tempat tak nampak, tak ada lampu. So tu je. Tadi aku ingat nak ambil video kat bengkel, tapi mamak dia kata, brother dia kata tak boleh. Dia nak low profile sebab aku buat dengan bawah rumah. Tapi tu lah. Okay, tu je tadi. Aku tukar oil pump rumah balik sebab oil pump lama tu dia dah bergerigi, dah tak smooth. So nak tak nak kena tukar oil pump baru. So tadi aku dah tukar, beli. So should be okay. Ada je. Astagfirullahaladzim. So, tu je hari ni. Aku malas nak jumpa lagi. Aku tengok penat. Macam biasa, komen dan subscribe. Bye.